Hari ni hari Isnin pukul dekat pukul 8 pagi 18 hari bulan Disember 2017. Ini keluarga saya. Hai Aisyah. Sebab kita akan bertolak ke USS sebentar lagi dengan travel agent Pax Tour. Kita boleh bagi tiket ni mengenai saya sendiri Cik Arif. Kita di hotel dan gabi. Sekali lagi kita akan pergi. Bye. Doakan kami bahagia.